Hello, assalamualaikum guys. Nama saya Arif Wamsan 08 dan hari kita akan main Arsenal. Kita akan tunggu apa? Aset ni punya loading dulu. Sebelum dia tinggal loading, sekejap apa? Masa still loading lah, 32. Okay, aku dah habis 16. Top. Show them who's boss, alright? Okay, I am the boss. Tak ada dah boss. Okay, aku buka belakang diorang lah. Boss lah. Oi, aku baru kill jadi macam ni. Jangan. Lande. Yeah. Bagus bro. Bagus. Ya Allah, aku baru satu weh. Wah, dia dah mula dulu. Oh. Ini pun betul. Sangat teruji. Lepas mati dia juga. Ya. Wey! Lagi aku tak dapat. Oh, apa ni? Aku baru ke satu. Cuma adik-adik. Nah ni. Bom shot kan? Wow, bom kaki satu. Wah, dia dah mula dulu. Ini pun. Oh, jangan kill. Oh my god, bom kaki. Oh. Oh my god, bukan ni lagi. Tak boleh jadi. Okay, EUP. Wait! Hey, you got it. Whoa, I got it. I got streak 2 tadi. Man, malangnya aku dapat streak 2. Aku dah dapat streak 5. Time's up. Itu je. Okay. Masuk ke game kedua. Aku nombor 12 weh. Tengok aku dapat kira berapa. Oh, kill 4, SV 1, die 9. Apa 3, 2, apa game kedua? Ha, pistol. Kita akan pistol je. Take care of this quickly. Go. Aku tak boleh. Biarkan sampai dia terkenal. Woi! Okay, dia dapat dulu. Ya, siapa? Summit 1011. Weh, apa ni? Lepas siapa? Summit ni lagi. Aku akan kasih foto sama dia. Tolong aku. Weh, apa ni? Dia kuah. Dia kacau. Weh, kacau lah weh. Weh, dia ni berikut main ke atas. Kena lah. Tengok ke belakang. Bagus. Weh, jangan. Oh, nanti baik. RBG Royal dah kill musuh kita tadi. Ha, aku buat K3 ni. You've got his head. Yes. Update tu.
Eh, apa hal ni? Oh, aku tinggal sekarang lagi di atas. Oh, kill 2. Ah, ya, 4 ni. Ah, dia tak ada. Jadi. Tempat di belakang. Oh my god, nombor 7. Tengok. Woi. Aku dapat 3 kali sini. Nampak tak? Ha. Eh? Okey, game kedua apa tu? Oh, sub submit. Okey, game ketiga ialah standard ya. Eh, randomizer ni game ketiga macam game pertama juga. Aduh, takkan standard kan? Takkan. Randomizer ya randomizer atau emitting pun boleh. Okey. Eh, aku kena tinggalah. Take care of this quickly. Oi, DB shotgun. Apa ni? DB shotgun. Wow! Blew his brains out, guys. Eh! Mami, aku dapat ni. Tapi jadi. Post laser. Ya. Untuk mengalahkan enemy. Ah. Wey. Nak this get eh. Ya Allah, aku lag ke apa ni? Oh, okay. Aku baru ke satu pun macam ni. Ambil ni. Wow, oh my god. Aku baru ke satu lagi. Oh, Fahad, aku dah tembak. Ha? Oi, Robby Zero dia pun sama. Takkan dia pun. Eh, takkan ni. Eh, mana nama? Eh! What the? So, me pun. Ha? Boleh kan? Yay! Aku suka berada. Ha, mana dia, mana dia? Ha! Woi, apa ni? Ya, jangan. Eh, ninja pun dia mesti. Eh, apa tak payah aku tu. Yeah, aku rambut rambut. Okay. Time's up. Oh, go there. Uyoh.